Ya. Yeah. Tolong nak, tolong ubur hatinya dia tu. Saya nak rakam sikit lah pasal abang saya sakit. Sebab pinggang. Jadi apa? Berapa lama minum minum air tu? Satu hari berapa kali? Minum air duan Belanda? Pagi kali ataupun pagi kali, malam sekali. Oh, pagi. Pagi. Sebelum sarapan ke atau macam mana? Lepas sarapan pagi? Pagi itulah. Berapa banyak? Jelas pun tak sampai. Oh. Satu kali apa rebus tu 20 lai. 20 lai. Nanti lah agak-agak dalam tu dah, dan piuk tu dah kuning agak macam nak itir apa tu. Ha. Top lah. Daun muda atau daun tua? Jangan tua sangat, jangan muda sangat. Tengah-tengah. Kalau muda tu kan tak ada apa-apa lah. Kalau dah tua tu kan bau dia lain. Oh. Jadi tak tua tak muda? Tengah-tengah lah. Mana dapatkan durian Belanda? Daun yang banyak-banyak? Hari-hari? Ini sampai belakang ni rumah cikgu Nipin lah belakang. Oh, bila kutik lah. Letak lah dia orang. Ha. Berapa lama minum dia boleh berkesan? Saya rasa dalam tak sampai sebulan. Ya? Yeah. Kecil manis turun. Oh. Malam dia doktor pakar bagi surat tu mengatakan ini semua dopi. Dia langsung tak ada gila dia tu. Oh. Kosong gila. Oh. Itu hari dah sampai dah 0.8 semua. Naik 2 dan 4, saya pernah naik 4. Dah turun kosong. Jadi tenaga sekarang macam mana tenaga? Okey, biasa je lah. Alhamdulillah. Yeah. Itu biasa je lah. Cuma saya cuma itulah, tak ada apa-apa lah. Alhamdulillah skor ya. Faham tu dah bagi warning tu hari. Faham tu dah lah. Jadi dengan minum air rebusan ya, rebusan daun durian Belanda. Ya. Tak tua tak muda eh. Direbus dengan air berapa banyak? Air. Lebih kuranglah. Nak ni nak. Air berapa banyak? Ah, boleh. Ambil ni botol. Malam dah tadi rebus. Oh. Cubalah nak tahu kan. Kalau rasi bab kata orang tu, jadi. Ya, mudah-mudahan. Tak rasi. Yalah, mudah-mudahan. Ya. Itu semua Tuhan yang kuasa. Tapi ada pantang tak? Pantang tak ada. Saya tak ada pantang apa-apa pun. Oh. Doktor pun terkejut gitu. Apa cik ni? Lama dia termenung. Tak pernah macam ni cik. Kata dia nak teratur orang, cik seorang pun susah macam ni cik. Salah cik. Tanya, kenapa doktor pandang saya macam ni? Apa keputusan dia? Tak baik ke? Baik ke? Macam ni lah cik. Dia bagi tu nganas dia. Dan dia cakap, pakcik dia tu, pakcik dah tak payah buat analisis lagi. Cuma ambil darah dia tu. Oh. Ambil darah, suari 3 minggu kali. Kadah bulan 6 lah, 4 bulan kali. Gitu. Maknanya buah pinggang tu normal balik? Buah pinggang tu nak katakan normal tu, tak tahu nak cakap lah dia tu. Tapi dah okey lah dia tu. Mungkin dalam tahun ke, mungkin kena cuci balik ke apa, tak tahulah. Tak janganlah dia. Alhamdulillah ya. Ni dia durian. Ini dia air rebusan. Durian Belanda, insya-Allah mudah-mudahan nak mula tahu ya rasa tak ya. Taklah. Meramah ya. Cuba. Cuba ikhtiar lah ya. Ini berapa lain ni? Ni 20 lain ni? Haa. Maknanya air 3 botol lah? Tak. Air 6 satu meri botol yang besar satu pun. Oh. Air lah sama lah. 3. Mak 3 botol lah. 1,500 ni 500. Masa sampai dia jadi warna macam ni. Oh. Memang tutup api. Oh, sampai warna ni ya. Baru tutup api. Berapa lama agaknya? Dalam 1 jam lah. 1 jam. Rebusan dengan api perlahan lah. Biasa je. Air perlahan lah. InsyaAllah ya. Saya minum ni berapa banyak ni? Abang minum itu dalam masa 2 minggu. Satu minggu tu buat 2 kali. Satu cawan. Cawan tu gelas je. Satu cawan satu hari lah. Ini pun satu boleh, cawan. Boleh 4-5 kali. 2 kali minum? 2 kali ni. Dalam satu minggu pagi tu 2 kali. Pagi sekali, malam sekali. Pagi sekali, malam sekali. Malam dalam satu minggu 2 kali? Buatlah satu minggu 2 kali. Kalau mula-mula tu hari-hari sampai pantai. Mula hari-hari. Lepas tu seminggu 2 kali. Oh, sekarang minum lagi lah ni. Minum lagi eh. Dia bukan saja buah pinggang. Kolesterol pun. Kolesterol kosong. Lepas tu kencing manis daripada 24 hingga 7.
24. Dulu kecil mana 24 tinggal 7 eh. 7.4. Ha. Jadi sekarang ni tenaga ni datang balik. Eh? Hilang kebas-kebas. Ha, kebas-kebas semua hilang eh. Alhamdulillah. Banyak ni eh. Banyak aset eh. Apa bang? Dia punya kreatina buah pinggang tu makin menurun. Oh. Sepatutnya doktor stok dari sisu. Apa nama kreatina? Kreatina buah pinggang. Kreatina buah pinggang tu turun. Turun bacaan dia. Turun bacaan dia. Ha ha ha. Ni berapa nak jual sebotol ni? Tak ada. Cuba lah mana tak kalau rasi. Urin nasi cantik. Ya. Yeah. Oh, urin pun tak bagus ya. Kat imam belakang tu. Ha. Kat sarening tu banyak pokok polis tu kan. Polis tu. Mak man cendol ambil ke nak bangun ni. Polis. Ya. Yeah. Batri. Oh. Kan kebun di belakang tu kan. Oh, banyak betul pokok ni. Oh, ya. Yeah. Kali saya jumpa dia. Pakcik kata, saya nak ambil daun, ambil. Saya nak buat ubat dia tu. Saja berjalan tu kan. Ambil. Saya kadang jumpa. Okay. Saya saja. Dia untuk kolesterol, gaut, kencing mani. Oh, gaut ada? Gaut elok. Gaut elok eh? Dulu saya, pertama lah kita. Sampai tak boleh jalan. Langsung tak ada apa. Alhamdulillah ya. Dah berapa lama dah tak cuci? 4 bulan. 4 bulan lah. Dah 4 bulan? Ha. Oh. 11. 4 bulan eh? Balik cuci lembek dia. Tak boleh jalan apa balik nak turun kereta apa-apa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Syukur. Alhamdulillah hantar sembuhkan eh. Tapi ubat klinik dia makan juga. Iyalah. Tapi doktor kurangkanlah. Dah habis semua dia kurang-kurang kolesterol, kalsium langsung tak bagi makan lagi dah. Usaha kesihatan kita ya, penyembuhan Allah Taala eh. Insya-Allah tuan ya. Ni air rebusan daun Belanda. Siapa nama? Omar. Lupa nama. Omar ni yang duduk di Taman Rasa Indah ni. Alhamdulillah dia dah sembuh daripada ni. Dialisis. Keajaiban berlaku ni. Dalam 1,000 payah. Jumpa. Ni semua kena Allah lah. Mudah-mudahan. Dan kita pun boleh usaha lah insyaAllah. Mudah-mudahan. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.